awak cakap sini pun tak apa lah, sini ada jaga mari jumpa. Jaga dalam kondo nak cakap perlu ini jajan ni saja main ni apa? Ini bukan orang. Seorang lelaki bertindak di luar kawalan apabila menghalang jemaah yang sedang mengerjakan solat sunat tarawih di sebuah surau berhampiran Sungai Cua, Kajang Selangor Selasa lalu. Difahamkan kejadian itu berpunca daripada pemuda berbaju putih yang mendakwa bunyi pembesar suara di surau itu terlampau kuat sehingga mengganggu ketenteraman di kawasan rumahnya. Salah seorang jemaah telah bertindak menenangkan pemuda Cina itu, namun berlaku pertelingkahan antara mereka di luar kawasan surau sehingga menyebabkan beberapa jemaah lain turut serta dalam situasi itu. Dalam pada itu, pintu surau berkenaan dikatakan pecah dan rosak gara-gara tindakan pemuda tersebut sebelum dia berjaya melarikan diri. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan kejadian tersebut diminta tampil membuat laporan polis. Itu mai buka itu kat tempat. Tama kami rumah belakang. Lu sini talam ada mai, saya talam. Supaya itu habis boleh jumpa mak bos habis. Tambah macam mak. Mana boleh macam ini awak jumpa dulu dengan security mak dia tidak tahu apa macam. Dia besar. Bukan besar. Awak pun bukan. Saya tak hormat dia lah. Bukan ini. Dia tak boleh hormat saya belakang rumah. Ini ada management. Kalau management boleh komplain. Bukan. Ini mai tak ada hal. Ini ya, lu bilang orang dari rumah, orang mau tidur, tak boleh. Lu boleh tukar lain tempat. Ya, tapi awak mau cerita dulu. Awak management kasih tahu, boleh tukar. Okey, saya baik-baik cerita. Semua banyak kali cakap. Tamai macam. Cakap dengan saya. Saya tadi suara mari cakap. Awak cakap sini pun tak apa, sini ada jaga, mari jumpa. Jaga dalam kondo nak cakap perlu ini macam ni saja main ni apa? Ini macam apa? Cina orang banyak susah ni. Emang lagi ni buat hormat cerita ni. Hitamnya sama yang dia lagi kacau. Oh iya.
dia pintu bayi nak kali hantam. Orang sampean dia pintu bayi nak kali hantam. Mana boleh ni macam? Bayi nak susah. Dia hantam pintu gambar. Ayah hantam pintu. Udah show udah. Dia rumah mana? Dia hantam pintu. Cara. Ah, sila. Tar. Ini malam mau tidur lagi. Tidur lagi. Uncle, you are. Kalau Chinese New Year ah, you pasang itu mercun apa skrip apa mah, bising punya pun kita tak ada hype nya. You ah, lagi kalau mau pergi Batu Cave ah, you mau baling itu kelapa ke, you mau baling itu kepala ke, kita tak ada hype nya. Ah, tapi ah, bila kita mau buat kita punya urusan agama ah, you bising ini macam ya taracun langkel. Kan? Kata satu Malaysia mah, satu kapal mah. Ke you mau jadi macam Zionis? Apa? You saja boleh buat, kita orang lain tak boleh buat. Jangan sampai kalau kita sini sekarang Melayu belum bersatu je tau. Kalau kita orang ni semua Melayu bersatu ah, silat-silat hari bulan ah, ekonomi pun you tak ada pegang punya. Politik jangan harap seorang pun you punya pegang. Saya bukan mau gaduh ah, tapi kalau you ni macam you memang minta maaf.